Assalamualaikum dan selamat malam guys. So, ni harga SRP. Nak buat quick update. Sebenarnya aku ada concern sikit lah. Pattern ni dia macam sama dengan pattern ni tau. Okay. Kalau dia buat pattern ni, Masya Allah, boom, dia turun. Kau bayangkan tu daripada berapa dia turun tu weh. 06 07 kau. Gila kot. Banyak tu. Berapa hari dia turun? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dalam seminggu lah. Okay. Kalau dia start dia turun, boom, seminggu dia turun. Lepas tu dia akan consolidate. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 15, 16, 17. Dalam masa sebulan ke lah. Kalau dia pergi ke sini. Tak, yang ni aku saja je macam dah play around dengan chart ni. Sebab dia punya lebih kurang sama tau. Jadi aku macam muskil sikit. Okay. Hopefully dia tak buat lah macam dekat sini waktu SEC punya charge dekat Ripple. So SRP boom dia jatuh macam tu. Aduh. Tapi ni kau tengok pattern ni dia macam serupa tak? Macam kan? Aku pun tak apa nak sure sangat lah. Tapi hopefully dia tak buat macam ni lah kan. Boom dia turun tu banyak tu. Dia turun daripada 6 sen 60 sen. Boom dia turun dekat berapa? Wow, 20 sen kot. Tapi lepas tu 2 minggu consolidate naik. Okay, macam biasa. Boom dia naik sampai 1.96. So hopefully minta-minta je jangan buat lah macam ni Boom dia turun macam ni. Aduh, pengsan kawan. Okay, tengok MACD di bawah tu pun dia macam dekat nyawa-nyawa ikan. Kalau kau tengok MACD kat sini pun lebih kurang juga. Wow, ni berkait ke apa ni? Sini kita tengok RSI dekat 49 sini. RSI wow, lebih kurang sama kot. Tapi hopefully dia janganlah jangan buat macam ni lah kan. Okay, kita tengok lah, tunggu dan lihat macam mana dia play out. Tapi sini dia tengah maintainkan dia punya support. Okay, dekat RM1.04. Sini pun dia selalu juga maintainkan RM1.05 ni 20 hari. Tapi bila dia broke down ke bawah and then dia weak ke atas balik macam ni. Yang ni dia weak atas balik. Dia dah bawa turun bawah. Lepas tu dia naik atas. Lepas tu dia turun. Dia tak boleh pecah harga tu. So hopefully dia jangan buat macam tu lah. Okay lah guys. Assalamualaikum dan selamat malam.